Boleh tak speaker Haji Maslan. Hal sekolah Dayak Sarawak itu sangat sensitif. Sri speaker. Saya dah jemput Pontian dah. Murid suka pergi kelas belajar adab setiap hari. Soalan saya nombor 11, mohon jawab YB Menteri. Silakan. Terima kasih Pontian, kawan baik saya. Belum ada pantun lagi. Datuk Timbalannya daripada tua, untuk makluman, maklumat mengenai pemilikan tanah mengikut kaum untuk setiap negeri di Malaysia, mengikut keterangan bandar, pekan dan kampung atau bandar dan luar bandar, disimpan oleh setiap negeri secara berasingan. Sebagai maklumat tambahan dalam rongan tuan, tanah berdaftar hanya didaftarkan nama individu dan nama kad pengenalan dan tiada rekod pendaftaran kaum, etnik ataupun agama dalam dokumen hak milik tanah. Selaras dengan prinsip setiap individu yang tidak tertakluk dengan had umur, kewarasan seseorang dan tidak diisytiharkan bankrap, boleh memiliki tanah tanpa prejudis agama ataupun bangsa. Urusan pemilikan tanah dan urusan perizapan Melayu terletak di bawah bidang kuasa negeri, seperti mana yang disenaraikan dalam butiran 2B Senarai Negeri Jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan, selaras dengan pembahagian bidang kuasa perundangan yang ditetapkan dalam perkara 74 perlembagaan. Peranan Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian JKPTG Kementerian Tenaga dan Sumber Asli sebagaimana termaktub dalam Seksyen 8 Kanun Tanah Negara ialah memberi nasihat dan menyelaraskan isu-isu berhubung dengan tanah. Dalam konteks ini, tugas JKPTG ialah membantu kerajaan negeri mengemaskini data tanah rizab Melayu. Oleh yang demikian, maklumat terperinci berhubung dengan pemilikan tanah dan keluasan tanah rizab Melayu bagi negeri-negeri lebih sesuai dibangkitkan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri yang berkenaan. Soalan tambahan pertama. Terima kasih YB Timbalan Menteri. Saya ingin bertanya, adakah benar bahawa data daripada pihak berkuasa negeri dikumpul oleh kementerian melalui mesyuarat jawatankuasa data tanah rizab Melayu Semenanjung Malaysia? Jadi kementerian mempunyai data-data yang berkenaan. Itu soalan pertama. Soalan kedua, mengikut perkara 893 Perlembagaan Persekutuan, setiap tanah rizab Melayu yang telah digunakan mesti diganti. Saya ingin bertanya, berapa banyak penggantian itu? Jika tidak ada data, boleh jawab secara bertulis. Dan penggantian itu hendaklah diganti di kawasan lokasinya yang sama strategiknya yang tanah lama telah digunakan. Terima kasih. Silakan Timbalan Menteri. Satu minit. Mengenai tanah rizab Melayu yang dibatalkan, dasar berkenaan pembatalan kawasan tanah rizab Melayu sekiranya kemudahan awam dibangunkan di tanah tersebut adalah tertakluk kepada dasar yang ditetapkan oleh kerajaan negeri masing-masing. Terdapat kerajaan negeri yang berpendapat bahawa tanah bagi pembangunan kemudahan awam yang didaftarkan atas nama kerajaan persekutuan tidak perlu diganti memandangkan kerajaan persekutuan tersebut sendiri ditakrifkan sebagai Melayu. Takrifan Melayu adalah berbeza mengikut enakmen rizab Melayu negeri masing-masing. Mengenai data terperinci yang melibatkan jumlah tanah rizab Melayu, saya tidak ada maklumat yang terperinci, maka saya akan memberi jawapan bertulis untuk soalan yang berkenaan. Segambut soalan tambahan, Tuan Speaker. Segambut, silakan. Segambut nak bertanya, apakah rancangan kerajaan untuk memulihara tanah rizab Melayu? Saya bagi contoh seperti kampung Sungai Pencala yang mempunyai ciri-ciri kampung, tetapi kita lihat mula ada usaha untuk menjual tanah-tanah ini kepada pemaju yang akhirnya membina kondominium di kampung Sungai Pencala. Ini adalah contoh, tapi apakah langkah kerajaan untuk memulihara tanah rizab Melayu? Terima kasih. Sila Timbalan Menteri, satu minit. Seperti yang saya dah sebut tadi,
pemeliharaan tanah rezerv-rezerv Melayu ini adalah tertakluk kepada kerajaan negeri masing-masing. Maka soalan tersebut perlulah diajukan kampung Sungai kepada Pencala yang berhormat adalah di wilayah persekutuan bawah kementerian. Terima kasih. Saya tidak ada maklumat kampung Sungai Pencala dalam masa ini. Saya akan jawab dalam jawapan bertulis. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat malam ini.